Okay, Assalamualaikum dan selamat pagi. Okay, selamat datang ke kelas kimia. So, hari ini kita akan masuk redox reaction yang dia adalah chapter 1 untuk form 5. So, redox reaction ni adalah topik yang sangat panjang. So, cikgu harap kamu boleh follow lah one by one dia punya subtopik. So, hari ini kita akan masuk untuk redox reaction yang untuk introduction. So, cikgu akan introduce lah apa maksud redox. So, untuk yang pertama, kita kena tahu redox tu adalah combination antara dua nama, iaitu oxidation dengan reduction. So, redox so start pada Re dengan RED lepas tu OX. So, dia kata kat sini adalah what is the redox reaction? So, redox reaction is the oxidation and reduction occur at the same time. So, nanti kamu akan belajar apa yang dimaksudkan dengan oxidation dengan reduction. So, ada 4 faktor ataupun 4 item yang kamu kena tahu. Kalau proses macam ni adalah oxidation dan proses macam ni adalah reduction. So, kalau untuk reaction, reaction in which oxidation and reduction occur at the same time, ataupun kita sebut sebagai simultaneously. Simultaneous ni dalam bahasa Melayu adalah serentak lah, sama juga at the same time. So, banyak dalam dunia ni dia punya proses adalah redox. So, benda tu berlaku oxidation dan at the same time akan berlaku reduction. So, contohnya macam untuk undergo satu oxidation tu reduction akan berlaku lah. Contohnya macam proses aging. Proses aging adalah proses oxidation. So, contohnya macam kulit kita mengelupas ataupun kita semakin tua, itu adalah oxidation. Sama juga macam apple. Apple kalau kita potong, lama-lama kita nampak bahagian dalaman apple tu dia akan berwarna kuning. Itu adalah oxidation lah. Pada masa yang sama mungkin akan undergo reduction. Benda lain yang akan undergo. Maksudnya dalam apple tu ada satu lagi reaction iaitu reduction lah. Benda lain yang akan berlaku. So, bila oxidation dengan reduction berlaku at the same time, maksud yang benda tu adalah redox. So, tak semua adalah redox lah. Ada certain yang bukan redox. Contohnya proses neutralization. Neutralization dia bukan redox. Satu lagi adalah proses nak menghasilkan insoluble salt ataupun double decomposition. Yang tu kamu dah belajar. So, yang tu pun bukan redox sebab dia tak berlaku any oxidation dengan reduction proses. So, kamu kena tahu apa maksud redox ni dulu. Okay, so kita tengok redox terbagi kepada 4 benda. Okay, yang pertama kita boleh define redox in term of oxygen. Okay, any process that gain of oxygen akan dikatakan ataupun classified as a oxidation. So, any process that loss of oxygen can be deducted ataupun can be classified as a reduction. So, kalau proses tu kehilangan oksigen, dia adalah reduction lah. Kalau dia gain adalah oxidation. Sama lah macam nama dia. Oxidize ataupun oxidation datang daripada gain of oxygen. Itu nama dia. Bahasa Melayu, oxidation adalah pengoksidaan. Proses yang mendapat oksigen. So, memang tally lah nama dia. Oxidation dengan gain of oxygen. Kalau reduction, dia akan loss. Okay, itu yang pertama. Yang kedua adalah loss of ataupun gain of hydrogen. So, kita boleh tahu juga dia adalah redox based on hydrogen. Dia terbalik. Kalau untuk oxidation, dia loss of hydrogen. Kalau untuk reduction, dia gain of hydrogen. So, kalau oxidation loss. Kalau untuk reduction, dia gain of hydrogen. So, kita tengoklah kat sini dia berbeza sikit dengan oxidation. Okay, yang ketiga adalah transfer of electron. Elektron ni dia ada dua lah transfer. Kau belajar transfer boleh jadi gain or loss. Gain tu maksud dia accept lah ataupun dapat. Kalau loss tu boleh jadi loss ataupun donate. So, kalau anything process yang loss of electron, you can classify as a oxidation. So, kalau the process that gain of electron, you can say that the process is reduction, undergo reduction. So, ni another term of redox in term of transfer of electron. Okay, seterusnya adalah change in oxidation number. Okay, oxidation number kamu dulu ada pernah belajar sikit, tapi mungkin dia sebut sikit je lah dalam bab tu. Tak silap cikgu, bab periodic table of element chapter 4 form 4. Dia akan sebut ada satu elemen tu dia ada banyak oxidation number.
iaitu transition element. Transition element adalah antara grup 3 ke grup 3 ke grup 12. So antara grup 12 ke grup 3 tu bawah tu semua ada transition element. So transition element dia ada special characteristic. The first one is dia can be used as a catalyst. Yang ni pun kau belajar dah last chapter of form 4. And then the other one is that dia punya characteristic adalah have a many coloured. Dia ada banyak coloured juga. Yang ni kau belajar dalam bab salt, acid and base and salt. And then the third one is a vary in oxidation number. So dia ada banyak charge. Contohnya copper. Copper ada 1 plus dengan copper 2 plus. Kalau untuk iron pun ada 2. Iron 2 plus, iron 3 plus. So they have vary of oxidation number lah. So kebanyakan nanti kita akan belajar transition element dia ada banyak ataupun ada change of oxidation number. And then the last one of its special characteristic is that it can form complex ion. Yang tu pun kamu akan belajar dalam bab ni jugalah. Ada certain transition element akan form complex ion. Complex ion tu dia nanti kita akan tengok complex tu apa maksud dia dengan simple ion. Okay, so cikgu harap kamu boleh identify dulu ataupun differentiate ataupun distinguish between oxidation dengan reduction in term of oxygen, hydrogen, electron dengan oxidation. Okay, cikgu akan proceed So cikgu nak kamu tengok video ni, cikgu maybe rakam and posted on YouTube, so you may view ataupun play the video at any time you like, and then afterward I will give you some quote for attendance to verify that you already attend ataupun you already watch the video. And after that there are some tutorial handout lah, so kamu kena buat handout tu berdasarkan lecture note ni. So nanti kamu kena hantar kat Teams. So yang tu satu batch untuk handout tu satu batch kena hantar, sebab cikgu dah kena organize kamu punya marking untuk kamu punya SEM 1. Kita tak tahu SEM 1 sama ada kamu masuk bila. So kita just prepare for the worst lah. In case kalau PKP berlanjutan, kamu kena buat online, so kelas atas talian tu akan berpanjangan lah sampai kita tak tahu bila. So kita just get ready je lah. Okay, so first kita tengok oxidation and reduction in term of transfer of oxygen. O ni adalah oxygen Okay, oxidation cikgu ulang balik. The chemical reaction in which the substance gain oxygen. So kita akan tengok oxidation before reaction occur, dia tak ada oxygen ataupun dia ada, and after reaction occur maksud dia ada presence of oxygen. Dia maksud dia oxygen akan react dengan benda tu, dia akan melekat lah. Contohnya Mg jadi MgO. Itu contoh dia gain oxygen. Ataupun contohnya dia dah ada oxygen, dia akan tambah lagi oxygen. Contohnya SO2 jadi SO4. Yang tu pun gain of oxygen lah. Daripada SO2 jadi 2 oxygen. Ini the first one. The other one contohnya SO2 jadi SO4. Contoh So yang ni pun daripada 2 oxygen dia gain jadi 4. So yang ni pun can be classified as a gaining of oxygen. So yang ni dikira sebagai oxidation lah. Reduction, anything that ataupun chemical reaction in which the substance loss of oxygen. Contohnya H2O, dia loss jadi hydrogen. So nampak tak oxygen dia hilang. Siapa yang ambil oxygen dia adalah something that undergo oxidation lah. Oxygen tu diberikan kepada someone yang buat oxidation. So yang ni contoh reduction. The chemical reaction in which the substance loss oxygen. So first you have to understand the knowledge and the theory. Theory first yang ni boleh penting Okay, contoh kita tengok benda ni akan berlaku simultaneously ataupun at the same time. So both reaction will come from one reaction. Maksud dia satu reaction lah. Contoh kita akan buat copper dioxide react with carbon. Yang ni kita apply heat lah kat situ. Copper dioxide plus carbon. Okay, apa yang dia punya reaction occur? The copper dioxide will become copper and then the C will become CO2. So dia punya produk adalah copper and CO2. So kat sini kita boleh observe ataupun kita boleh nampak kat sini CuO
dia akan jadi CuO. So kat sini kita nampak CuO dia, lepas tu dia CuO, maksud dia kehilangan ataupun loss of oxygen. So kita berbalik kepada teori ataupun knowledge yang kita belajar tadi, anything that loss of oxygen can be classified as a reduction. And then carbon, the first one carbon, dia sorang-sorang je, lepas tu and then afterward dia jadi produk adalah CO2 ataupun carbon dioxide. So daripada C jadi CO2, dia gain of oxygen. Tak kisahlah, doesn't matter how many oxygen they gain, tapi dia gain. So dia can be classified as a oxidation reaction. So kita tengok kat sini, dia akan dapat oxygen, dia adalah oxidation. So both reduction dengan oxidation occur simultaneously. So kita boleh classify as a redox lah. So kat sini kita boleh kata the statement is that copper to oxide lost its oxygen to form copper, and then copper to oxide is reduced to copper. Okay, bermaksud kat sini adalah kalau kita nak kata ayat tu, first kita akan sebut copper to oxide dia akan kehilangan oksigen, dia akan jadi apa, iaitu copper. Okay, dan dia undergo reduction. So reduction, kita buat ayat, kita kata copper to oxide is reduced. Reduced tu maksud dia diturunkan, ataupun anything that is reduced, dia undergo reduction lah. So is reduced to copper, dia diturunkan, dia berubah menjadi, reduce tu diturunkan lah ataupun berubah menjadi copper. So kita boleh guna ayat reduce juga untuk poin yang kedua. Dan poin yang ketiga adalah okay, agent dia akan opposite dengan dia punya proses. Kalau dia undergo reduction, dia adalah oxidizing agent. Maksud dia tak buat oxidation, tapi dia buat reduction. Pada masa sama, dia tolong orang lain untuk oxidize. Sebab tu nama dia oxidizing agent. Dia tolong siapa oxidize? Carbon. So untuk agent tu, dia akan terbalik dia punya proses. Kalau dia oxidizing agent, dia akan buat reduction. Tu je kamu kena ingat. Sebab dia tolong oxidizekan orang lain. Tu dia ada term lah. Kenapa dia nama dia oxidizing agent? Sebab dia copper to oxide help to oxidize the carbon. Dia tolong oxidize orang lain. Tapi pada sesama dia kena sacrifice diri dia kena reduce. Tu maksud dia. Okay, so carbon gain oxygen to form carbon dioxide. So the first statement is that kamu kata dia gain oxygen to form carbon dioxide. Okay, then kamu kata apa yang menyebabkan dia form carbon dioxide is carbon is oxidized to form carbon dioxide. So dia oxidize. Bahasa Melayu adalah teroksida ataupun mengoksida. Maksud dia gain oxygen lah, oxidize. Dia come from the oxidation process lah. So untuk dia punya verb adalah oxidize. So macam cikgu sebut, kalau dia oxidize, dia adalah agent yang nama dia terbalik. Dia adalah reducing agent ataupun reductant. So dia adalah reducing. Dia pada masa sama, dia oxidize diri dia, dan pada masa yang sama, dia tolong orang lain untuk reduce. Sebab tu nama dia reduction. Siapa yang ditolong reduce adalah CO2. Macam mana dia tolong reduce? Dia ambil oksigen daripada CuO lah. CuO ni ada oksigen, dia curi. Tu dia tolong untuk CuO reduce. Sebab tu nama dia reducing agent. Okay, harap kau faham lah statement cikgu tu. So kat sini dia menerangkan apa yang dimaksudkan dengan oxidation agent dengan reducing agent. So oxidizing agent adalah substance that ionize another substance that and it self undergo reduction. So dia adalah dia sendiri melakukan reduction, tapi pada masa sama dia tolong orang lain untuk oxidize. Itu adalah oxidizing agent. Pun kita panggil dia sebagai oxidant. Benda yang sama lah. Kalau untuk reducing agent, the substance that reduce another substance and itself undergo oxidation. So kita panggil sebagai reductant. Kamu tak ingat reductant dengan oxidant, kamu just guna reducing agent ataupun oxidizing agent. Itu is more accurate lah. So harap kamu faham maksud dia. Okay. So kita tengok another example of transport of oxygen. Okay, PbO jadi Pb. Okay, PbO dia ada oxygen and then dia lost oxygen. So bila lost, you can classify as a reduction. Hydrogen dia jadi apa? H2O. Kita tengoklah Pb dengan Pb, apa yang jadi kat dia? Hydrogen
apa yang jadi kat hidrogen? The H2O. So dia gain oxygen, dia adalah reduction. So soalan akan tanya, siapa yang undergo oxidation? Kamu boleh kata yang kat depan ni lah, hydrogen gas. Hydrogen dia in form of gas lah, so kita sebut hydrogen gas. Siapa yang undergo reduction adalah lead to oxide. Sebab lead dia ada banyak dia punya charge, so kita kena buat 2 tu bermaksud Pb2+. Dia boleh jadi banyak plus lah kat situ. So kita kena state dia punya berapa dia punya Roman tu. Kalau Pb2+ kena state 2 lah, kalau Pb4+ kena state 4. So cikgu kata oxidation agent adalah siapa yang undergo reduction. So siapa yang undergo reduction adalah lead to oxide. Siapa yang reducing agent, dia undergo oxidation, dia adalah hydrogen gas. So cikgu harap korang faham lah apa yang dimaksudkan. So untuk oksigen dia tak sesusah mana, dia just tengok reaction, and then siapa yang loss, siapa yang gain, that's it. So siapa yang loss adalah reduction, siapa yang gain adalah oxidation. Yang tu je lah. Kita proceed to the oxidation and reduction in term of transfer of hydrogen. So kalau reaction tu involve hydrogen, kita boleh identify juga which element ataupun which substance undergo oxidation, and then the other one which substance undergo reduction. So kat sini kita tengok maksud dia. Oxidation is a chemical reaction in which the substance losses of hydrogen. Dia terbalik dengan atas. Kalau oxidation dia gain of oxygen, kalau hydrogen dia loss. For another thing for reduction is that the chemical reaction in which the substance gain hydrogen. So dia gain hydrogen, dia adalah reduction. So harap kamu boleh digest maksud dia, sebab kita akan guna maksud dia for another example. Kita tengok kat sini. Dia bagi hydrogen sulfide react with chlorine gas. So hydrogen sulfide ni dia ada hydrogen, so kat sini dia jadi S. Maksud dia loss of hydrogen. Siapa yang ambil hydrogen dia adalah chlorine lah. So dia loss of hydrogen, dia adalah oxidation. Kita tengok pula kepada chlorine. Chlorine daripada chlorine dia jadi HCl, hydrogen chloride. So kat sini mana datangnya hydrogen? Daripada hydrogen sulfide lah dia bagi. So kat sini dia gain of hydrogen. So anything that gain of hydrogen can be classified as a reduction. So the substance that undergo oxidation is hydrogen sulfide. Kalau kamu tak tahu apa nama dia, kamu just tulis simbol je lah ataupun formula H2S. And then substance undergo reduction is a Cl2. Cl2 is a chlorine gas. And then the one that act as a oxidizing agent, dia adalah the one that undergo reduction. You can say it was Cl2 lah ataupun chlorine gas. And then the substance that act as a reducing agent, dia which undergo oxidation, dia adalah hydrogen sulfide. So nanti kamu kena karang ayat lah, macam nak buat ikut yang atas pun contoh tu lah. Kita tengok another example. Ammonia react with bromine to form nitrogen and hydrogen bromide. So kita tengok kat sini ada nitrogen. Kat sini ada hydrogen, kat sini tak ada hydrogen. So kat sini loss of hydrogen, so dia adalah oxidation. Bromine pula, bromine jadi hydrogen bromide, dia dapat hydrogen, so dia gain of hydrogen, dia adalah reduction. So substance that undergo oxidation, you can say is NH3 ataupun ammonia gas. Substance that undergo reduction adalah Br2 ataupun bromine water ataupun bromine gas. So the one that act as a oxidizing agent, cikgu repeat again, dia adalah the one that undergo reduction is a bromine gas ataupun bromine water. The one that act as a reducing agent is a oxidation, yang buat oxidation dia adalah ammonia gas. So kita proceed kepada in term of loss of and gain of electron, transfer of electron lah. So yang ni little bit taklah susah, cuma kamu kena more understand lah. Kat atas tu kita tengok oksigen dengan hidrogen.
Kalau untuk elektron kita tak berapa nampak, so kita kena betul-betul fokus on the chemical reaction. Kita kena identify which one is atom, and then which one is molecule, and then which one is ion. Daripada situ kita boleh tahu dia transfer of electron, dia tu gain ke loss. Itu maksud dia. So kita tengok maksud dulu. Okay, oxidation is a chemical reaction in which the substance loss of electron. So any substance that loss of electron can be classified as a they undergo oxidation lah. So kalau any chemical reaction in which the substance gain electron, we can say that the reaction is undergo reduction. So kamu kena faham ayat loss dengan gain. Gain electron adalah reduction, loss of electron adalah oxidation. So kita tengok the first one. Okay, yang ni kamu kena faham betul-betul macam cikgu sebut dia punya chemical reaction. Okay, sodium react with chlorine gas to form sodium chloride. Yang ni kamu boleh belajar dalam bab periodic table of element, the chemical properties of group 1. So group 1 can react with halogen. Halogen salah satu dia adalah chlorine. Halogen group 17 So dia akan jadi sodium chloride. Sodium chloride adalah ion. So kat sini adalah atom. Kita kena tahu kalau dia metal seorang-seorang dia adalah atom. Kalau chlorine gas Cl2 dia adalah molecule. Like I say, every chapter that you learn for the next time is related to the previous ataupun pada related to the what we call last chapter ataupun previous form 4 lah. So anything yang kau belajar form 4 kamu memang tak boleh lupa sebab dia memang correlated. Dia memang berkait rapat. So jangan lupa sebab dia memang ada kaitan terhadap bab lain. So atom, molekul ion ni adalah bab chapter 3 form 4. So kamu kena ingat balik lah which one is atom, which one is ion, which one is molecule. Sebab knowledge tu kamu akan guna. Dia adalah base ataupun basic knowledge untuk another advanced chapter macam ni lah. So cikgu tak boleh nak ulang satu balik kan. So cikgu boleh tulis balik. Sodium adalah atom sebab dia metal. Chlorine Cl2. Cl2 non-metal dengan non-metal dia akan form molecule ataupun covalent compound. And then sodium chloride is ion. Ion consists of two lah. Ion compound consists of two. The first one is positive and then negative. This one pun the charge also you need to remember. Yang ni pun I already mention banyak kali yang you have to memorize the charge of the ion lah. Which one is positive, which one is negative. So kita tengok sodium will become positive ion Na+, and then the chlorine will become chloride Cl negative. So kita kena tengok dia punya half equation, kita panggil half. Kalau untuk reduction and oxidation, half campur half dia akan jadi whole. Whole tu adalah satu lah. So kita divide it into two, dia akan jadi half. So kita tengok oxidation, dia adalah loss of electron. So Na nak jadi Na+, ni Na nak jadi Na+. Okay, kita cuba bayangkan Na itu atom, dia neutral, dia ada proton dengan elektron yang sama. Okay, lepas tu dia jadi positif. Macam mana ion tu boleh jadi positif? It has to release electron. Sebab elektron bercharge negatif. Kalau dia nak di ion positif, kamu ingat betul ayat cikgu, in order for the atom to become positive charge ion, it need to release electron. Because electron is a negative charge. Okay, sama konsep macam analogi. Macam kita manusia, kita punya iman kita, contoh sama je lah. Dia naik turun kan. Contoh kalau kita nak naikkan iman kita, kita kena buang sifat negativity dalam diri. So sama juga macam ni. So bayangkan atom tu adalah kamu manusia, kita nak jadi seorang yang baik, positif. So apa yang kita kena buat? Kita kena buang negativity dalam diri kita. So dalam kes ni samalah, dia buang elektron. So dia buang, dia akan tulis kat sini lah, sebelah kanan. Kalau kamu belajar matematik, kalau dia positif, dia pindah sebelah sini negatif kan, tambah ni. So sebenarnya dia buang lah, dia buang
Elektron kita tak nak dia tulis tolak elektron, dia kita tulis sebelah kanan lah, dia positif. Okay, so jadi dia akan buang positif, dia buang elektron lah, dia positif ion. Okay, untuk klorin pula, okay, Cl2, okay, Cl2 dia akan jadi charge. Charge kamu kena ingat lah, charge dia adalah iklan. Okay, charge dia adalah Cl negatif. Okay, nak jadi Cl negatif dia kena, okay, benda ni analogi dia macam, okay, Cl tu adalah kita manusia. Kita punya baik dengan buruk, baik dengan buruk tu samalah level. Kita taklah selalu baik, kita tak buruk, kita samalah. So bayangkan kita neutral. Sifat positif dengan negatif dan kita sama. So kita nak jadi ion negatif, maksud dia kita nak jadi negatif kind of person. So apa yang kita buat, kita akan absorb semua negativity dalam diri kita. So kat sini dia tambah elektron lah, dia akan terima elektron, dia akan jadi negative charge ion. So anything that accept electron will become negative charge ion. So kalau klorin, dia satu klorin dia akan jadi chloride, dia akan terima satu elektron. Kalau klorin gas, dia Cl2. So kalau Cl2 dia akan terima 2 elektron. Sebab satu Cl terima 1 elektron. Kalau 2 Cl, Cl2 dia akan terima 2 elektron. Kat sini pun sama, dia akan jadi 2 chloride. Sebab dia dah terima 1 elektron, dia terima 2 elektron, dia akan jadi 2 Cl negatif lah. So kat sini kita nak cancel out dia punya elektron, kita kena samakan elektron. Yang ni kau belajar dalam matematik juga. Okay, kat sini 1 elektron, kita times with 2. So akan dapat 2 and 2. Okay, bila tu kita cancel out 2 elektron. Kita kena cancel out elektron lah, sebab kita kena seimbangkan, balancekan dia. Kita tulis apa yang sebelah kiri, apa yang sebelah kanan. So sebelah kiri dia ada ni dengan yang ni. Apa tak ada tulis balik, 2Na plus Cl2. And then for sebelah kanan ditulis Na, 2Na plus dengan Cl. So kat sini dia combinekan 2Na plus dengan Cl, dia akan jadi 2NaCl. Ataupun kamu boleh tulis macam ni lah, 2Na plus tambah 2Cl negatif. Same lah, dia sama je kat situ. Okay, so substance that undergo oxidation adalah sodium atom sebab dia lost. Okay, nak ingat dia, anything that dia punya, dia jadi daripada molekul, dia jadi atom, dia jadi positif. Yang tu adalah satu oxidation lah. Kalau reduction, daripada molekul ataupun atom dia jadi negatif. Dalam kes ni adalah chlorine molekul. So saya ulang balik, oxidizing agent adalah siapa yang undergo reduction, chlorine molecule. Reducing agent adalah siapa yang melakukan oxidation, dia adalah sodium atom. Okay, kita proceed to example 2. Okay, kita tengok apa kat sini. Yang ni kita belajar, ni adalah metal. Metal adalah atom. Okay, yang ni adalah ionic compound. Macam mana cikgu tahu ionic? Dia combine with 2. Cu berapa plus, kita cari dalam dia Cu2 plus. Dalam ionic compound dia ada charge. So kita kena evaluate charge dia. So Cu dengan SO4. Okay, kat sini dia ada ionic juga. So Zn2 plus SO4 2 negatif. Okay, kat sini just atom lah sebab dia seorang-seorang. So kita tengok kat sini zinc, dia become Zn2 plus. Okay, maksud dia kat sini dia become positive charge ion kan. Tu ingat balik cikgu ajar, benda yang neutral macam manusia nak jadi more, nak jadi lebih baik. So kita kena buang negatif, kita kena buang elektron. So dia buang elektron, so dia buang kat sini 2 elektron. Sebab dia apa? Zinc adalah 2 positif. Yang ni pun kamu kena hafal dia punya charge Zn2 plus. So dia buang sepatutnya dia tulis tolak 2i sebelah kiri. So kalau matematik kamu belajar, pindah sebelah ni dia jadi positif, nampak tak? Tambah. So is better kita tulis sebelah kanan lah, sebab tolak 2i tu macam tak, dia kimia dia tak berapa nak tulis benda tu, sebab dia tak nak ada 2 tolak, dia nak tambah. So dia nak balance kan, dia letak positif kat sebelah kanan lah. Okay, so copper 2 plus dia jadi copper. So dia positif, dia adalah seorang yang sangat positif. Tiba-tiba
bila orang nak minta tolong dia tak nak. So dia neutral balik. So dia tambah elektron. Dia dua positif, maksud dia nak daripada dia seorang yang kita tahu dia kenal dia baik, tiba dia macam bukan orang macam tu. So dia akan jadi neutral balik lah. So dia tambah elektron. So dia jadi normal. Dia taklah baik dan dia taklah jahat. So kalau macam peribahasa pun dia sebut buat baik daripada buat jahat sekali kan. Mungkin ada kena-kena kot. So tu analogi lah, jangan nak bagi korang faham. So kalau kamu dah faham, okey lah, Cu2 plus nak jadi Cu, dia akan terima elektron. Sebab apa? Dia nak cancel out positif yang ada dalam diri dia. Dia akan jadi Cu. Cu tu adalah atom elektron dengan proton adalah sama. So dia tak ada charge. So kita tengok dua elektron sebelah kanan, dua elektron sebelah kiri. Tak payah dah harap apa-apa dah, kita boleh cancel out terus. So kita tulis balik lah apa yang ada sebelah kiri dan apa yang ada sebelah kanan. Yang cancel out tu kita tak payah tulis lah. Kalau pengajar matematik pun X dengan Y sebelah opposite direction untuk dua equation, kita just cancel kan. So jadi inilah, daripada half dia akan jadi whole. Whole kita panggil sebagai overall ataupun overall equation. So substance that undergo oxidation, kita tengok isu yang loss of electron adalah zinc atom. The substance that undergo reduction adalah copper to ion. So kita nak ulang balik lah, agent kamu just opposite kan lah dia punya proses. Okay, kita tengok the last term for oxidation and reduction, how to differentiate between oxidation and reduction in term of change in oxidation number. Okay, this one is little bit difficult sebab dia ada pakai another knowledge lah, new knowledge yang kamu kena belajar. So kita tengok maksud dulu. Oxidation is a chemical reaction in which the substance undergo an increasing in oxidation number. So dia akan ada pertambahan ataupun peningkatan nombor pengoksidaan. Apa yang dimaksud dengan nombor pengoksidaan nanti kita akan belajar apa maksud oxidation number. Okay, reducing is a chemical reaction in which a substance undergo the decreasing in oxidation number. So any chemical reaction, elemen tu yang undergo decreasing ataupun decline of oxidation number can be classified as a reduction process. Dia undergo reduction process lah. Okay, so kita tengok kat sini oxidation number, and kita tengok dia punya ni lah rules dulu, undang-undang dia macam mana kita nak assign oxidation number untuk certain element. Okay, the first rule is that dia kata oxidation number ataupun oxidation state, okay, the imaginary charge of an atom if it exists as a ion. Maksud dia kat sini adalah tengok rules dia. Okay, the oxidation number of atom in element is 0. So kalau dia wujud sebagai atom ataupun molekul dia adalah oxidation number dia dikira sebagai 0. Contoh hidrogen molekul dia dalam tu dia 0, dia punya oxidation number. Oksigen molekul, nitrogen, fluorine, bromin, iodine. So that one semua molekul dia punya oxidation number adalah 0 sebab dia adalah atoms. Atau atoms ada S, maksud lebih daripada satu lah. So dia adalah molekul sebab dia adalah non-metal punya atoms. Okay, magnesium pun adalah atom, carbon dan lain-lain yang ada satu lah. So yang tu semua oxidation number dia adalah 0. Contoh copper, zinc, dia sorang-sorang, dia atom, so dia adalah kosong lah oxidation number dia. Okay, untuk the second rules is that the oxidation number of an monoatomic ion is the charge of the ion. Maksud dia kalau dia dalam bentuk charge ataupun dia dalam bentuk ionic compound, dia punya oxidation number kita kena tengok dia punya charge. Contoh copper, contohnya copper couple dengan bromide, CuBr. So kat sini dalam ni ada charge. So kita tengok charge copper dia adalah Cu2+. So yang ni berbalik kepada charge dia. So kalau charge Cu2+, oxidation number dia adalah positive 2.
Okay, ingat kalau oxidation number kita kena tulis signage untuk positif dengan negatif di depan. Lepas tu dia punya nombor lah. Dia bukan macam charge. Charge terbalik. Charge dua positif. Kita tulis positif dengan negatif di belakang. Kalau oxidation number kita tulis signage dia positif negatif di depan. So jangan salah. Okay, bromide. Contohnya dalam sodium bromide. So dalam bromide tu ada dia charge dia adalah 1 negatif. So dia punya oxidation number adalah negatif 1. Okay, untuk oksigen oxide, kalau contohnya dia couple dengan sodium oxide. So dalam oxide tu O2 negatif, dia punya oxidation number adalah negatif 2. So dia memang ikut dia punya charge. Macam mana dia jadi ion? Dia kena couple dengan benda lain. Kalau dia positif, dia couple dengan negatif lah. Kalau dia negatif, dia couple dengan positif. Bila dia couple, baru dia di-charge. Kalau dia seorang, dia adalah atom. So jangan confuse with that. Kalau dia seorang, dia berbalik kepada rules yang pertama. Kalau dia dah couple, jadi ionic compound, dia akan ikut charge. Sebab dia wujudnya charge, kalau belajar dalam chemical bond, ionic compound, dia bila dia ion, dia jadi ion, dia akan couple dengan opposite charge. Tu baru dia maintain as a ion. Kalau dia seorang, dia akan maintain as a molecule ataupun atom. So kat sini kita tengok dia punya charge tu. Okay, yang ketiga adalah the sum of oxidation number of polyatomic ion. Ini polyatomic ni kita panggil sebagai kompleks ion lah. Yang ni cikgu sebut. Polyatomic adalah ion yang ada lebih daripada satu elemen. Contohnya Cr2O7 2 negatif. Dia ada 2 elemen, Cr, chromium and oxygen. Tapi dua-dua tu dalam satu ion. So kita panggil dia sebagai polyatomic ion ataupun kompleks ion. Kompleks dengan polyatomic adalah benda yang sama lah. So is equal to the charge of the polyatomic ion. So last kali charge dia, bila kita tambah dua-dua ni, dia akan sama dengan negatif 2. Sama juga macam MnO4, dia punya charge dia akan sama dengan negatif 1. 1 negatif. CrO4 dia akan sama dengan negatif 2. Iodate ni dia akan sama dengan negatif 1. Sulfate ni akan sama dengan negatif 2. Nitrate ni akan sama dengan negatif 1. So charge dia akan ikut ni lah. Dia akan ikut di belakang tu. So kat sini soalan dia kata find the oxidation number of underlying element. Ini kita akan buat nanti. Okay, kita tengok the next rule is that dia banyak rule so memang kamu kena faham betul-betul. Okay, the sum of oxidation number of compound is equal to 0. Okay, kalau dia the sum, maksud dia total semua dalam tu dia akan equal to 0. Contohnya KMnO4, dia akan sama dengan kosong. Tapi dalam ni dia ada nombor oxidation dia berbeza. Tapi kita tambah semua, tambah tolak, dia akan equal to 0. Sama juga potassium dichromate 6. Yang ni ada charge, yang ni ada charge, ni ada charge. So bila kita total semua, total dia akan equal to 0. Sebab kita kena equal to something. Kalau yang atas ni kita equal to the net charge dia. Ni kalau kat bawah ni dia equal to 0. Dalam tu ada nilai oxidation number, tapi at the end dia akan equal to 0. Kena plus minus dengan another element, dia akan jadi 0 lah. Okay, untuk yang nombor 5, special case of group 1. Group 1 kita akan ikut charge dia. So group 1 bila dia ionic compound, dia akan sama dengan positif 1. Okay, group 2 dia akan jadi positif 2. Group 13 dia akan jadi positif 3. Ini memang tetap lah. So kita tengok charge dia. Ini semua charge dia. Okay, untuk group 17 elemen, dia punya oxidation number adalah negatif 1. Ini kita tengok balik lah. Fluoride, fluorine, chlorine, bromine, iodine dan astatin. So semua tu adalah negatif 1. Sebab dia ikut charge. Charge semua adalah satu negatif. Except they are attached to the more electronegative element. Kalau kumpulan 17 dia adalah elektronegatif. Sebab apa? Sebab dia suka jadi ion negatif. So bila dia suka jadi ion negatif, dia akan jadi charge, dia akan jadi inilah oxidation number dia akan negatif. Kecuali kalau dia couple ataupun dia attach to the more
negatif elemen, dia akan dapat positif lah. Yang ni sangat rare lah case. Contoh NaCl. So Cl tu adalah negatif 1. MgBr, Br tu adalah negatif 1. Yang lain-lain pun adalah dia akan berubah lah ikut dia punya mole, siapa yang mole dia tu negatif. Okey, untuk E adalah oksigen as a oxygen number of negative 2. Kita tengok oksigen, dia punya ion nama oxide. So oxide adalah O2 negatif. So dia punya charge adalah 2 negatif. Dia punya oxygen number adalah negatif 2. So except for peroxide. Peroxide ni anything yang ada hidrogen lah kat depan tu, dia akan jadi negatif 1. Contoh elemen aluminium oxide dengan magnesium oxide, dia negatif 2. Kalau dalam hidrogen peroxide yang kamu dah belajar dalam bab rate of reaction hydrogen peroxide kan, so dia punya oxidation number untuk oksigen dah negatif 1. Tentu je. Okay, untuk the last but not least, dia punya rules adalah hydrogen has a oxidation number of positive 1. Dia ikut charge dia except metal hydride. Bila metal couple dengan hydride, maksudnya metal couple dengan hydrogen, dia akan jadi negatif 1. Dia akan jadi negatif lah, sebab metal akan dapat positive charge. Metal is more electropositive, so tentu dapat positive charge lah. Okay, so kita nak belajar macam mana nak calculate oxidation number untuk certain benda. Okay, dia akan underline satu elemen dalam compound tu, so that kamu boleh cari dia punya oxidation number. Dia tak akan biar kamu tokok-tokang nak cari apa satu. Dia akan underline lah. Selalunya benda yang underline ni adalah transition element. Benda yang dia punya oxidation number dia tak tetap. So sebab tu dia suruh tanya. Kalau oksigen kita lah, oxidation number dia negatif 2. Sebab dalam rules tu semua oksigen adalah negatif 2 kecuali hydrogen peroxide. So kita tahu okay, dia punya ni adalah cara dia macam matematik. Okay, ni ada unit. Last kali tak ada charge, so equal to 0. Nampak tak? Equal to 0. Dia suruh cari Fe. Fe dia ada 2, so letak 2 kat depan ni. Darab dengan X. X tu kita letak as a unknown lah, ataupun as a subject kita nak cari. Kita letak X lah macam matematik kan. Okay, tambah antara dua elemen kita kena tambah. 3 ni adalah quantity of oxygen. 3 this time with oxidation number untuk oksigen. Oxidation number untuk oksigen adalah negatif 2. So masuklah negatif 2. Tengok balik rules kat atas. Dia kata untuk ionik total dia adalah equal to dia punya ni. So sama dengan kosong. So kita just pindah-pindah. Kita jadikan X tu sebagai subjek. Kita dapat positif 3. So ingat jangan biar benda tu sebagai 3 je. Kena tulis either positif ataupun negatif. So kamu tulislah X sama dengan positif 3. Okay, kita tengok contoh yang kedua. Amonia NH3. So kita jadikan N tu sebagai X, campur dengan berapa hidrogen? Ada 3. Hidrogen kamu tengok rules kat atas adalah positif 1. Last sekali bila tak ada apa-apa dia equal to 0. So equal to 0. So X sama dengan negatif 4. Sorry, salah So negatif 3. So nitrogen sama dengan negatif 3. Okay, next kita tengok contoh yang seterusnya adalah ni, KMNO4. Okay, ni group 1 dia adalah positif 1. Mn ni dia underline, so kita nak cari dia, kita buat sebagai X. Tambah oksigen ada 4. Oksigen kita tengok rules dia adalah negatif 2, equal to 0. Okay, so kita tengok 1 tambah X tolak 8. Okay, X tolak 7 sama dengan kosong. X sama dengan positif 7. So untuk Mn ni kita sebut sebagai manganis. Dia adalah oxidation number dia adalah positif 7. Okay, boleh semua. Okay, cikgu proceed ke next question. Cikgu ambil randomly lah, tak buat semua. Okay, kita ambil F ni Okay, K2CR2O7. K kumpulan 1 dia adalah positif
So 2 campur darab dengan posisi 1. Kromium kita nak cari, kita buat 2x. Sebab 2 ni tambah 7 negatif 2. Oksigen adalah negatif 2. So ni jadi 2 tambah 2x tolak dengan 14. 2x tolak dengan 12 sama dengan 0. So x sama dengan positif 12 bagi dengan 2 sama dengan positif 6. Sorry, tadi cikgu lupa nak buat nitrogen atas ni. Ni dia buat sinus dia. Sinus tu kena bubuh positif 6. Yang tadi pun ada positif 7 lah. So yang ni adalah untuk kromium. So another example kamu boleh try dulu. Kalau kamu tak faham, kamu tanya cikgu lah. Okay, so kita dah tahu sedikit macam mana nak buat. Kita nak identify oxidation number. So kita tengok reaction yang involving redox yang pakai oxidation number. Oxidation number adalah universal. Any reaction kamu boleh identify whether it's redox dengan oxidation number. Tapi itulah, oxidation number tak semua orang boleh kira ataupun boleh tahu macam nak kira dia. So it's a bit difficult lah. So kita kena kira ada tak peningkatan oxidation number dengan penurunan. Yang ni paling, siapa yang boleh conquer oxidation number memang dia boleh tahu benda tu redox ke tak. So kita tengok yang pertama, zinc dia adalah atom. Atom cikgu kata dia kosong. Kalau dia ionic dia adalah positif 2. So kosong ke positif 2, dia peningkatan ke penurunan? Mestilah increasing kan. Dia bertambah. So dia adalah oxidation. So kita tengok pada half equation tadi yang cikgu dah ajar, zinc jadi Zn2+. So dia akan oxidation, satu dia berbalik dengan elektron, dia akan loss of electron. So nak jadi Zn2+, dia buang 2 elektron. Okay, untuk reduction dia dari sinilah kita tengok ni, Cu dengan ni, Cu2+ dia jadi jadi kosong. So dia penurunan 2 daripada positif 2 ke kosong, dia adalah reduction. So Cu2+ dia terima 2 elektron, dia akan jadi Cu. Ini kita balik kepada yang asal tu, reduction dia memang gain of electron. Dia 2+, dia akan terima 2 elektron lah, nak neutralizekan dia. So kamu cancel out macam tadi, elektron kamu tulis belah kiri, belah kanan lah sebelum arrow tu. Okay, mana pun yang tak undergo reduction ataupun oxidation adalah yang ni sulfur dengan oksigen. Saya cikgu kata dua benda ni tak undergo apa-apa. Sulfur positif 6, ni pun positif 6, tak berubah. Ni negatif 2, ni pun negatif 2. So dia tak berubah. So dia tak involving pun dalam redox. Dia hanya sampingan je lah kat situ. So dia tak ada involving in redox. Oxidation reduction tak berlaku sebab oxidation number dia tak berubah. So kalau soalan tanya which element do not undergo any process atau any redox, oxidation to reduction, adalah sulfur dengan oksigen lah. Soalan tu sangat rare lah. Ni cikgu nak beritahu je lah untuk kamu punya knowledge. So sulfur tak undergo apa-apa, oksigen pun tak undergo. Nanti kamu macam tanya kan, benda kenapa sulfur dengan oksigen tak ada apa-apa? Sebab oxidation number dia tak berubah from before reaction and after reaction. So bila dia tak berubah, dia tak involving in redox reaction. Okay, another example, kamu boleh tengok kat sini, dia sama je lah. Mg adalah elemen, dia akan jadi kosong. Yang ni ionic, dia tengok charge dia 2+. So kosong ke 2+, dia peningkatan nombor pengoksidaan, increasing of oxidation number. So dia adalah oxidation. Untuk half equation kamu kena keep practicing, kamu kena buat. Nanti cuba bagi note, bagi handout, kamu cuba buat lah. Reduction dia loss. Yang ni positif 1, ni kosong sebab dia molekul kosong. So berbalik pada rule yang atas. So banyak kamu kena rujuk. You have to refer the rules above so that you can identify the oxidation number for the element lah. Itu paling penting. So kamu kena ni lah, digestion untuk bab ni, kamu nak proses bab ni agak lama lah. So kamu tengok balik nota tu. So hidrogen dia jadi H2. So dia akan terima 1 elektron. Kalau 2 hidrogen, dia akan terima 2 elektron. So overall dia, kamu just cancel 2 elektron ni, kamu tulis sebelah kiri dan sebelah kanan. So yang lain-lain tu kamu tahu je lah sebab dah explain.
So example ni okay, dia kata aluminium powder is put in the beaker containing copper to sulfate. Both solution turn to colorless solution and brown deposited is formed. Write the chemical equation for the reaction. So chemical dia aluminium campur dengan CuSO4. Dan ni kalau belajar dalam baksak, dia tukar benda. Cu aluminium dia akan ambil dengan ni, dia akan di Al2SO4 3 campur dengan copper. So ni dia adalah chemical equation dia. Nak seimbangkan ni letak ni letak 2 kat sini, ni jadi 4. Ni kamu letak 6. Ni kamu letak kat sini adalah 6 juga. Ataupun boleh simplify lagi yang ni. Jadi 2, 3 itu je lah. Ataupun kita boleh tulis sebagai 2Al campur dengan 3 CuSO4. Jadi Al2SO4 3 campur dengan 3 Cu. Sama je lah. Okay, oxidation number untuk each element. So yang ni adalah kosong, ni positif 2, ni positif 3, ni kosong. So kita tulis oxidation number. Siapa yang ada co-oxidation adalah aluminium. So aluminium yang undergo oxidation. Sebab apa? Dia oxidation number dia meningkat. Siapa yang undergo reduction adalah Cu2+. Dia jadi Cu2+. Sebab apa? Dia oxidation number dia berkurang. Siapa yang oxidation agent yang buat reduction lah, Cu+. Siapa yang reducing agent adalah aluminium. So half dia Al akan jadi Al3+ plus 3E. Copper dia akan terima elektron sebab reduction jadi copper. Kalau kamu nak samakan, kamu darab dia sebab 6 kan. Jadi 6 elektron darab 2, dia darab 3. Nanti dia cancel out lah, dapat overall. Sebab dia tak tanya overall, sampai sini je lah. Kita bagi jawapan. So kita tengok balik dia punya summary. Okay, summary dia untuk kamu belajar hari ni adalah kamu nak identify which one is redox, oxidation dengan reduction lah. So you have to look in 4 terms. The first one is transfer of electron. So the second one is transfer of hydrogen, and the third one is a transfer of electron, and then the last one is a changing in oxidation number, either the increasing or decreasing. So dari sini kita dapat tahu which one is oxidation, siapa yang buat oxidation, siapa yang buat reduction. So dari situ kita tahu dia punya proses. So untuk oxidation saya rasa tak susah, hydrogen pun tak susah. Cuma yang little bit more understanding is towards electron dengan oxidation number. So kamu tengok balik lah. So cikgu ada upload nota dekat Teams. So kamu tengok kamu punya form 5 2021 dekat kimia, kat situ ada dalam folder tu, dia dalam file tu dia ada nota-nota buku teks untuk sokopi pun ada kat situ. Kamu rujuklah kat situ. Kamu rujuk kat situ dia punya. So untuk kod kelas, kamu kena tulis kod kelas untuk attendance Kod dia adalah MN25. So siapa yang tengok video ni, dia akan tahu kod lah. Dan kod tu betul, maksudnya dia attend this class lah. So siapa yang fast forward video ni, cari je kod, tu je jawab lah dengan Tuhan. So tengok video ni sampai sini. So kalau kamu nak study balik, kamu boleh revise balik, kamu tengok nota ni dekat tu, ataupun tengok video ni. Nanti kita akan masuk untuk another lah, changing of Fe2+, the 3+. Yang ni displacement. Yang ni kamu kena faham betul-betul dulu yang tu. Nanti kita masuk yang lain. Yang lain tu pakai nulis yang atas tu lah. So make sure kamu faham basic untuk oxidation dan reduction dulu So
cikgu akan bagi handout. Handout tu cikgu akan bagi 1 week untuk kamu siapkan. Kamu boleh tanya cikgu anytime. Kamu nak rasa nak WhatsApp pun boleh. Kamu nak tanya dalam Teams pun boleh, nanti cikgu jawab lah. So make sure kamu try buat handout tu, sebab handout tu semua based on yang ni. Dan pastikan kamu fokus dan bersungguh-sungguh lah, sebab kamu dah form 5, memang tak lama dah untuk SPM. So make sure kamu ada satu what we call spirit ataupun as a attitude as a SPM student. So jangan rasa dah awal lagi, tak awal dan lambat dah, ni dah masuk form 5. Memang kamu tak rasa apa sebab kamu tak masuk kelas kan, in physical class maksud cikgu, masuk online je, duduk rumah je, kamu tak rasa kamu form 5. Tapi make sure kamu faham betul-betul lah. Sebab cikgu nak ulang balik lepas kamu masuk ni, kita tak tahu who knows when exactly you are going to school face to face with the teacher. Kita tak tahu bila. So worst come to worst, kamu kena get ready lah. Kita tak tahu how long it will take for you to go online class. So kamu kena get ready, mental and physical. Same goes with student dengan teacher. Dua-dua pun kena kuat mental and physical lah. So apa-apa kamu bertanya cikgu balik, cikgu akan bagi handout, cikgu akan buka Teams. So setakat ni je kita punya lecture. So apa-apa kamu boleh rujuk balik lah dengan Sir. So that's all for today. Assalamualaikum and a very good evening.